Free to take pictures or videos during your Hari Raya celebrations. Marilah kita kekalkan persekitaran yang selesa dan selamat untuk menikmati semua semasa berhari raya. Let's keep this a comfortable and safe environment. Jika anda mempunyai sebarang usul, Penghulu Balang serta Penghulu Wati kami sudi membantu.
Kerjasama Anda amat kami hormati. If you have any inquiries, our Kuruba and Kuruba. Dari Jagat Raya hingga ke Melaka, sejurus tiba disambut suka. Kamu dan saya berhari raya. Kedatangan anda buat saya ceria. Selamat hari raya. From the seven seas to Melaka, your visit makes our heart flutter. Hari Raya is our celebration. Making you smile is our passion. Strongest we can ever be, united.